Jadi hak ni pula ialah berkait dengan Bahar Madid lagi. Bahar Madid dia hari itu kita ada sebut secara ringkas berkait dengan Majizuk. Majizuk wujuban yang mana ia adalah pembuangnya satu juzuk di akhirnya. Juzuk arut dan juga juzuk dorob dialah maksudnya. Jadi dia kata al-ula domo hamzah maknanya al-arudul ula, arut yang pertama ialah sahiha, sahih. Dorbuha misluha, sahih jugalah maksudnya. Baituhu, syairnya, ya labakrin anshiruli kaliban, ya labakrin aina ainal firaru. Jadi dia kata syahidnya untuk menyebutkan sahihnya arut dan dorob dia tu, taktik dia tu supaya kita nampak untuk kita boleh kias ke dengan hal lain. Lagu ni, ya labakrin fa'ilatun anshiru fa'ilun li kaliban, dia tulis dengan ni dengan ada nun di sini ni to be. Li kaliban fa'ilatun, ya labakrin fa'ilatun, aina ai fa'ilun, nal firaru fa'ilatun. Dia tulis gini, dia tulis nun lam fa ro ali ro wow. Dia tulis gitu. Untuk kira baris dia lah. Untuk kira baris dia. Fa'ilatun. Lam ya labakrin itu istighosah. Okay, ni makna syair dia. Boleh tengok lah. Seterusnya, yang kedua ialah mahzufah. Mahzufah maksudnya ada ilat hazaf. Ilat hazaf maksudnya huzifa minha sababun khafifun, dibuang sabab khafif daripadanya, iaitu dibuang sabab khafif itu buat tun. Jadi akhir dia bukan lagi fa'ilun, akhir dia jadi fa'ilatun. Sebabnya sebab dia fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilatun, fa'ilun tu buai hak ni. Jadi akhir dia fa'ilatun juga, bukan fa'ilun lah. Sebabnya kalau dok macam mana nak berlaku hazaf tu pada fa'ilun, sebab fa'ilun tu akhir dia watat majmuk. Jadi berlaku hazaf tu maknanya pada ni lah, pada hak sabab akhir dia tu, dibuang sebab khafifnya tun tu. Jadi fa'ilatun jadi fa'ila, yungkalu ila fa'ilun, dan ditukar kepada fa'ilun. Maksudnya jadi ni mahzufah ni, mahzufah adalah dorob. Dorob. Jadi jadi lagu mana taf'ilah dia kesemua sekali. Siapa dia boleh sebut? Mahzufah ni dorob, bukan arut. Jadi taf'ilah dia jadi gana. Gana, ada yang tahu? Tak ada. Dia jadi fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilatun. Lepas tu bawah dia adalah jadi gini pula. Tulislah sini. Tak nampak. Sini. Lepas tu bawah dia tu pula jadi
Fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Ha, dia jadi gitu. Maksudnya, fa'ilatun, ni, dia jadi, hak mula-mula, fa'ilun hak kedua, fa'ilatun hak ketiga ni jadi aruk dia. Ni adalah aruk. Dorob dia tu hak bawah ni. Fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilatun ni adalah dorob dia. Dorob dia. Jadi hak mahzufah ni adalah dorob dia. Bukan aruk dia. Aruk dia sahih. Aruk dia sahih. Kebuke. Buke-buke. Silap. Anas silap. Taniyah ni. Taniyah adalah aruk. Ni aruk yang kedua. Jadi mahzufah. Bila mahzufah maksudnya. Hak sini ni. Dah boleh mula. Silap sebut. Jadi dia bila mahzufah maknanya fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Lepas tu fa'ilatun, fa'ilatun. Dorob dia ada banyak macam. Maksur. Okay, kita tulis dulu gitu. Jadi mula-mula sekali dia mahzufah. Ni aruk dia maksudnya. Silap saya ni. Bukan dorob. Aruk dia. Al-awal tu barulah dorob dia. So lagi. Sebenarnya dia sepatutnya sebut di awal lagi. Tapi tak ada sebut. Aruk tu. Mu'annas. Dorob tu. Muzakkar. Gitu. Jadi kalau al-ula ni mu'annas, maksudnya ni dorob. Dorbuha ni tak apalah. As-saniyah ni maknanya aruk. Mahzufah ni pun aruk juga. Dorob tu mahzufah ni ada ta, tanda aruk lah ni. Dorob tu tiga. Yang pertamanya, yang pertama tu al-awwal, bukan al-ula. Al-awwal maksudnya muzakkar. Maksur pun muzakkar juga. Maknanya ni aruk. Ni dorob. Dorob. Nah, gitulah. Okey. Jadi dia kata saat ni mahzuf. Mahzuf tu jadi fa'ilun. Maksur tu pula, maksur ni adalah kosrun. Kosrun ialah huzifa sani sababihi wa sukina ma qablahu waradifu lazimun lihazad darbi. Dibuang huruf kedua sababnya. Kalau tun tu dibuang nun tu kemudian dimatikan hak ni. Okey. Dijadikan mati. Jadi kalau fa'ilatun dia akan jadi fa'ila mati. Tan ni pun mati juga. Dia akan jadi gini. Ni buat dulu. Dia akan jadi fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilat. Nah, gitu. Dia akan jadi gitu. Jadi alif tu pun mati, ta tu pun mati juga. Boleh kalau ada dua mati gitu. Jadi dalam syair dia boleh. Lepas tu rodif, rodif tu rodif hok dalam kofiyah sebenarnya.
Radio Dalai Kofiyah tu, kalau kita tak ingat, boleh tengoklah. Dalai Kofiyah tu dia ada ne huruf dia. Yang pertamanya rawi, yang keduanya wasol, rawi, wasol, yang ketiganya apa dia ni? Khuruj, dan yang keempatnya radif. Jadi radif ni dia kata harfu maddin qabla rawi, huruf mad sebelum daripada rawi. Contohnya alif macam alaim sabahan ayyuhat talalul bali, alif ni bali ni. Ya pada bu'aida syabab asrohana masyibu, masyibu tu ya tu adalah radif ataupun waw pada surhubu, waw tu. Yang kelima taksis, dan yang keenamnya ialah dakhil. Okey, tak apa. Jadi dia kata radif wajib. Wajib tu maknanya mesti kena ada lah. Okey. Radif dia mesti kena ada. Dia buat mari syair dia di sini. La yagurran namru'an aishuhu kullu aishin sa'irun lizzawal. Lizzawal ni alif tu mati, lam tu pun mati juga. Gitu. Jadi dia mari bawah ni huraya dia la yagurran. La gurra tu maknanya daripada gurur. Gurur tu khadi'ah, maknanya sedih lah, kecewa. Dan dia pun kata maf'ulun bih, fa'ilnya ialah aishuhu, kehidupannya, ma'isyatahu at-tayyibah al-mardiyah, kehidupannya yang molek. Jadi kehidupannya la yagurun namra'an, kehidupan seseorang itu tidak sepatutnya apa dia? Bukan, khadi'ah tu bukan sedih. Silap terjemah lagi. Khadi'ah tu maksudnya tipu. Tipu hela. Gurur tu tipu. Silap baca. Silap tukar dengan gomun. Jadi ni maksudnya gurur berdaya. Okey. Jadi yang kata la yagurran namra'an aishuhu, kehidupan yang baik, kehidupan baik seseorang itu janganlah sekali-kali menipunya, ataupun janganlah kehidupan yang baik itu menipu seseorang. Gitulah maksudnya. Kullu aishin sa'irun lizawal, semua kehidupan akan hilang ataupun akan tiada. Semuanya akan mati belaka, jadi jangan terpedayalah. Gitu maksud dia. Jadi kullu aishin dan sebagainya kal illah lima qablaha ni macam jumlah ta'liliyah, jumlah illah nak ayat sebab kepada sebelum dia tu. Syahidnya ialah pada matinya lam tu lizawal kerana kosrun. Kosrun tu maksur, saat ni itulah maksur yang mana dibuai huruf kedua sebab dia dan dimatikan sebelum dia. Jadi daripada saat ni potongannya dia tidak bui. Jadi kita kata fa'ilatun fa'ilun fa'ilun, fa'ilatun fa'ilun fa'ilat, fa'ilat alif mati, ta tu pun mati juga. Fa'ilat, okey. La yagurun fa'ilatun
Namro'an fa'ilun aishuhu, dengan ada waw wasal hujung ni, fa'ilun aishuhu fa'ilun, kullu aishin fa'ilatun sa'irun fa'ilun, lizawal fa'ilat, dengan alif dan tad mati. Alif dan lam di sini mati juga. Okey. Dan hak dia kata saat ni, Rodif tu maknanya huruf mat ni lah. Huruf mat ni lazim, mesti kena ada. Sebab dia nak sambung ni lah antara dua mati ni. Satunya kena huruf mat, dia tak boleh dua-dua huruf biasa gitu. Dia kena ada huruf mat selagi. Di radif dia mesti kena ada alif huruf mat ni lah. Okay. Setakat hak tu boleh pahal ke bendanya? Pahal. Okay. Kalau pahal, asal ni maksudnya muzakkar ni, muzakkar yang kedua, maknanya dorob yang kedua. Misluha, supo dengannya, supo dengan yang pertama, mahzufah saat ni tu. Supo dengan aruk dia lah, mahzufah. Jadi, kalau dia jadi mahzufah, maka taf'ilah dia lagu mana pula? Hak ni jadi gana. Fa'ilat. Ada? Yang dia jadikan ni, kalau dia kata supo ni, supo tu maksudnya supo kat mana? Atas. Jadi taf'ilahnya ialah fa'ilatun pada tak jumpa. Jadi dia jadi sebuah saat ni fa'ilatun fa'ilun fa'ilun. Hak ni hak aruk dia. Aruk dia tu moga dia mahzufah jadi fa'ilun lah. Dorob dia misluha, supo tu bukan supo dengan maksur tu. Supo dengan mahzuf. Maksudnya dia jadi fa'ilun juga. Fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun, fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Gitu. Syairnya dia mari, I'lamu anni lakum hafizun syahidan ma kuntu awgha'iban. I'lamu anni lakum hafizun syahidan ma kuntu awgha'iban. Okey. Hak ni mungkin kita kena tulis. Tulis mana ni? Kita buka gua ni macam. Ni. Tapi dia warna hitam. Apa dia ni? Tukar. Okay. Jadi hak ni kita tulis syair sana ni. Hmm.
Okay. Saya. Satu. Tulis. Jadi CR saat ini itu ialah ilamu anni lakum hafizun syahidan ma kuntu au ghaiban. Gitu. Jadi kalau kita tengok baris dia tu, kita buat antara ni lah. I'lamu. Sekejap, kita potong dulu. I'lamu. Kita pun potong. Anni. Jadi i'lamu saat ini itu. Jom kita potong gini. I'lamu an. Potong. Ni lakum. Potong pula. Ha. Izun. Okey. Syahidan ma. Syahidan ma. Potong. Kuntu au. Potong. Go i ban. Nah, gitu. Dah habis. Jadi, sini kita nampaklah dia adalah fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Gitu. Jadi, potongannya ialah supaya tulis tu i'lamu an fa'ilatun ni lakum fa'ilun hafizun fa'ilun syahidan ma fa'ilatun kuntu au fa'ilun ghaiban fa'ilun. Nah, gitu. Nampak ke tak tu? Okay. Jadi saat ni tu gitu. Tu adalah yang sama, maksudnya sama. Inilah asal ni. Misal ni tu dorok sama dengan nya. Nya tu aruk dia. Bukan sama dengan dorok saat ni. Okey. Maknanya lamu adni maknanya ketahuilah bahawasanya aku Hafizun menjaga kamu. Syahidan ma kuntu awwa iban, sama ada ketika aku ada ataupun ketika aku tidak ada. Itulah syahidan hadiran maksudnya. Dan yang ketiga, yang ketiga asalis tu muzakkar, maksudnya dorob dia. Dorob yang ketiga ialah abtar. Abtar tu sini dia ada goyak. Ijtama'a fihil hazfu wal qat'u, maknanya dia adalah gabungan antara hazaf dan qat'un sekali. Jadi dihazafkan daripada fa'ilatun sebabnya yang akhir. Sebabnya yang akhir tu tun saat itulah, jadi fa'ilun. Kemudian dihazafkan pula alif dan dimatikan yang lam dia tu.
Sebabnya qat'un tu ialah qat'un tu ialah menghazafkan akhir watan majmu' dan mematikan yang sebelumnya menjadikan gini saja. Yang gitu. Jadilah daripada fa'ilatun itu fa'il sahaja. Fa'il ditukar kepada fa'lun dengan sukun ain dia. Okey. Itu adalah untuk bahagian ni lah. Bahagian ni. Dia buat mari contoh dia. Contoh dia, dia kata syairnya, apa dia? Innamaz zalfa'u yakutatun ukhrijat min kaisiduhqani. Innamaz zalfa'u yakutatun ukhrijat min kaisiduhqani. Jadi, innamaz zalfa'ilatun. In namaz zal fa ila tun fa uya fa uya fa ilun ku tatun ku tatun fa ilun juga. Jadi hak mula-mula tu dia memelah lagu tu, dia memelah fa il apa ni, fa ila tun fa ilun fa ilun. Sebab hak ni syatur pertama dan aruk dia hak ujung tu ialah aruk yang ni mahzufa. Okey. Ada pun hak abtar saat ni tu ialah yang dorob dia. Jadi dorob dia yang abtar syaitnya dia ukhrijat min kaisiduhqa ni. Ukhrijat min, ukhrijat min fa'ilatun kaisiduh, kaisiduh fa'ilun ko ni, ko ni fa'ilun, fa'ilun saat ni tu ataupun fa'il, gitulah. Jadi tu adalah potongannya untuk syair bahar madi yang mana aruk dia mahzufah, dorob dia abtar. Contohnya innamaz zalfa yakutatun ukhrijat min kaisiduhqani. Dia ada ayatlah, maknanya kekasih dia sebenarnya, zalfa tu nama kekasih dia. Adalah permata berlier warna merah kilat, tubik daripada kaisi duhkon, duhkon, dihkon ada juga, tomoh duhkon pun ada juga, peniaga kepada itulah. Okey, itu adalah dorob yang ketiga. Seterusnya salisah. Salisah tu maksudnya dia muannas. Muannas ialah tanda untuk aruk, sebab aruk tu mu'annas, dorob tu muzakkar. Jadi aruk yang ketiga ialah mahzufah dan makhbunah. Mahzufah dan makhbunah tu dia maksudnya buai huruf yang kedua sabab dan juga buai sabab khafif di hujung dia. Jadi daripada fa'ilatun buai hak ni dan buai alif dia. Jadi fa'ila, fa'ila. Ataupun ditukar kepada fa'ilun. Sini dia ada tulis huzifa minha as-sababul akhir wa huwa tun. Itu makhbunah tu pula huzifa saniha as-sakin wa huwa al-alif min fa'ilatun. Gitulah. Jadi itu pada dorob. Jadi tukarnya yasira ni dengan gabungan dua saat ni fa'ila, fa'ila ditukar kepada fa'lun.
Fa'ilun. Fa'ilun. Dia ada dua dorob. Yang pertamanya misluha, sama. Sama tu maknanya fa'ilun jugalah. Jadi fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Lil fata aklun ya'i syubihi hai sutahdi sakohu kodamah. Lil fata ak fa'ilatun lun ya'i fa'ilun syubihi. Syubihi fa'ilun. Bihi tu tambahlah huruf kita panggil dalam kofiah tu, okay? Dia ada huruf tu maknanya huruf tu bik lepas daripada huruf hawasun tu. Syubihi fa'ilun. Hai sutahdi, hai sutahdi fa'ilatun sakohu. Sakohu ni kita kena tambah waw juga wasol. Walaupun dia bukan ujung, kita kena tambah juga lah waw. Kalau tak, tak jadi. Tak jadi fa'ilun tu. Jadi, hai sutahdi fa'ilatun sakohu fa'ilun kodamah fa'ilun. Gitu. Kodamah dengan mati hujung dia. Kodamah. Jadi, sakohu tu kena baca panjang lah. Hu tu. Kalau sakohu pendek, dia jadi fa'il. Fa'ilu. Tak ada nun hujung. Fa'ilun tu kena ada mati hujung dia. Okey, hak keduanya, dorob yang kedua ialah abtar. Abtar tu baturun saat ni tu lah juga. Jadi, apa dia ni? Fa'lun tu. Jadi, fa'lun tu. Contohnya dia mari rubbana rin armukuha rubbana rin bitu armukuha taqdimul hindi wal ghoro rubbana rin rubbana rin fa ila tun rubbana rin bitu ar bit tu ar fa ilun bit tu bit tu tu saya tidur lah saya tidur ar mukuha bit tu ar fa ilun mukuha fa ilun mukuha fa ilun takdimul hindi jual goro takdimul hindi takdimul takdimul hin takdimul hin fa ila tun di yu ya ada sa'du ada ya tu di yu wal di yu wal fa ilun di yu wal goro fa lun gitu. Nampak ke tak tu? Kecil je tapi kat dekat lah sikit. Okay. Nampak ke tak? Potongnya dia gitulah. Takdimul hin diwal ghoro. Okay, jadi makna dia lebih kurang lah. Alangkah banyaknya apa dia ni? Api yang memakan kayu hindi dan kayu goro aku bermalam dengan api begitulah dia duduk luar dia duduk luar bermalam dengan kayu api gitu je tidur pakai kayu api gitu kayu api hindi dan goro yang dia bakar tak apalah jenis ayat gitu saja sebenarnya jadi makna syair itu tak berapa nampak sangat berapa potong-potong gini jadi kena tengok huraya dia ataupun boleh baca adab lah sastra. Waktu sekadar saat ni tu ialah Bahar Madi. Bahar Madi. Jadi Bahar Madi supongnya sebelum ni dia kata imtidad disuba'ihi haula khumasihi. Maknanya ada panjang tujuh dia tu di sekeliling lima dia. Sebabnya kalau sini fa'ilatun maka sini tujuh, sini lima, sini tujuh. Jadi nampak panjang lah. Lepas tu tujuh pula. Gitulah. Lebih kurangnya untuk hari ni. Wallahu a'lam. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Ustaz.